Baginda melaksanakan apa yang Allah perintahkan padanya. Baginda suka dengan apa yang diridainya dan baginda benci dengan apa yang dimurkainya. Adilah baginda SAW tidak pernah marah dan berdendam untuk dirinya. Akan tetapi jika ada orang yang sengaja mensia-siakan hak Allah, maka tiada sesiapa pun yang boleh menandingi kemarahannya. Baginda bukanlah orang yang bersikap keji dan tidak membiarkan kekejian. Bukanlah orang yang suka mencela dan memuji, yakni melampau-lampau, serta tidak menjerit-jerit di pasar. Baginda tidak pernah memukul sesiapa pun dengan tangan baginda yang mulia. Tidak pada yakni mana-mana khadam ataupun yakni pembantunya, dan tidak pada yakni mana-mana perempuan, melainkan ketika baginda berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Baginda tidak pernah membalas kejahatan yakni orang lain ke atasnya dengan kejahatan, akan tetapi baginda memaafkan dan mengampuninya. Wajahnya sentiasa ceria, baik budi perketi, lembut sikapnya, selalu bersedih yakni mengenangkan nasib yang akan menimpa umatnya. Tidak bersikap kasar dan keras. Baginda seorang yang sangat tawaduk. Baginda menampal sendiri capalnya, menjahit pakaiannya yakni yang terkoyak, memerah susu kambing, menambat unta, membantu kerja-kerja isterinya yakni di rumah, menghadiri jemputan daripada orang yang merdeka dan golongan hamba, sentiasa melawat orang yang sakit dan mengiringi jenazah. Baginda adalah orang yang sangat menjaga kehormatan. Tangan baginda tidak pernah menyentuh perempuan yang tidak dimilikinya, hambanya atau yang dinikahinya atau mahramnya. Baginda seorang yang sangat pemalu, seorang yang sangat pemurah hatinya, seorang yang sangat berani, seorang yang paling benar ucapannya, dan seorang yang amat lembut perangainya. Semoga selawat dan salam kesejahtera Allah sentiasa tercurah ke atas baginda, ahli keluarganya dan para sahabatnya. Naam. Al-Habib Zain meletakkan secara syumul, merangkumi kepada segala sesuatu yang terkait dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi intipati risalah yang dibawa oleh beliau. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya saya diutus untuk menyempurnakan akhlak. Siti Aisyah ketika ditanya tentang akhlak Nabi, dijawab olehnya kana khuluquhul Quran. Akhlaknya adalah Al-Quran. Yani tidak daripada karena terlalu luasnya akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga disimpulkan oleh Siti Aisyah akhlaknya Quran. Yani seperti mana Quran tidak mempunyai penghujung dari segi maknanya yang sentiasa wujud di setiap zaman dan sesuai di setiap zaman, demikian juga akhlak Rasulullah yang dikatakan oleh Siti Aisyah akhlaknya adalah Al-Quran. Sehingga dikatakan dalam sebuah syair mengatakan wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Sebanyak mana orang nak menguraikan tentang sifat dan budi pekerti luhur Rasulullah, orang yang menguraikan habis, zaman habis, kata-kata habis, sifat Nabi belum habis. Karena terlalu luasnya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu yang menjadi harapan kepada beliau dan menjadi ingatan daripada beliau kepada kita, yang memberitahukan tentang orang yang termulia di sisi beliau dan orang yang terdekat di sisi beliau adalah orang yang paling baik akhlaknya. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling hampir dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Orang yang paling baik akhlaknya.
diberikan oleh Nabi manqabah, yakni macam satu honor, penghargaan kepada orang yang paling baik akhlaknya adalah orang yang paling hampir dengan Nabi SAW. Di dalam hadis yang lain beliau bersabda, sesungguhnya seseorang itu dengan akhlaknya, sesungguhnya seorang itu dengan akhlaknya akan diangkat darjatnya oleh Allah pada darjat orang yang ahli dalam ibadah dan orang yang ahli dalam berpuasa, walaupun dia bukan termasuk orang yang ahli dalam ibadah salat dan bukan ahli dalam ibadah puasa. Salat dan puasanya adalah tidak banyak yang wajib dibuat dan sederhana, tetapi akhlaknya itu yang boleh mengangkat darjat dirinya sama level dengan darjat orang yang rajin dan ahli dalam ibadah salat, orang yang rajin dan ahli dalam ibadah puasa. Bila mana dikatakan orang itu ahli dalam ibadah salat, salatnya banyak, bukan fardu saja, karena kalau fardu saja dikongsi oleh semua mukallaf. Dan bila mana dikatakan ahli dalam puasa, bukan Ramadan saja yang dibuat, tapi puasa sunnah yang lain juga dibuat, yakni banyak ganjarannya karena ibadah salat dan banyak juga pahalanya sebab ibadah puasa. Orang yang baik akhlaknya, walaupun tidak terlalu banyak ibadah salatnya ataupun puasanya, yakni selain daripada yang fardu, darjatnya boleh terangkat di sisi Allah sama dengan orang yang ahli dalam ibadah puasa dan ibadah salat. Karena apa? Karena akhlak itu sendiri. Walihada pengajaran yang perlu untuk diambil oleh umat Islam adalah untuk menerapkan kepada dirinya konsep akhlak. Bukan hanya sekedar ilmu sahaja. Karena ilmu bila mana tidak menampilkan akhlak, orang berilmu pun juga boleh cacat namanya, kredibilitinya kalau tak berakhlak. Walaupun ilmunya luas, walaupun ilmunya banyak, walaupun ilmunya diakui oleh siapa sahaja, kalau dinampak kepada orang yang berilmu itu kurang dalam akhlaknya, maka akan nampak kekurangan kepada kredibiliti orang tersebut. Salah seorang murid Imam Malik alaihi ridwanullah belajar kepada Imam Malik selama 20 tahun. Mengatakan 18 tahun aku belajar akhlak, 2 tahun aku fokus dalam bidang ilmu. Aku menyesal kenapa tidak aku gunakan 20 tahun belajar akhlak saja. Sementara selama 20 tahun belajar akhlak sahaja dan aku boleh juga mencari ilmu daripada orang lain. Karena akhlak dan adab yang aku belajar kepada Imam Malik tak dijumpai kepada orang lain. Demikian kedudukan akhlak yang perlu diutamakan ketika kita sedang juga mencari ilmu. Kata pepatah mengatakan, ij'al adabaka daqiqan waj'al ilmaka milhan. Jadikan adab kamu, akhlak itu umpama tepung, dan jadikan ilmu itu umpama garam. Apa maksudnya? Kita kalau masak nak bikin roti, nak bikin roti supaya jadi roti itu sedap, yang diperbanyak itu tepungnya atau garamnya. Tepungnya dibanyakan, garamnya penyedap kepada rasa roti yang dimasak itu. Dengan demikian perbanyak adab. Ilmunya bukan maksud ilmu itu mesti sedikit, tidak. Ilmu itu mesti bersama dengan akhlak dan dihiasi ilmu itu dengan akhlak. Kejahilan seseorang akan tertutup kalau akhlaknya baik. Keilmuan yang luas kepada seseorang akan cacat bila nampak tidak berakhlak kepada orang yang berilmu. Sehingga dengan akhlak akan nampak kebaikan orang itu walaupun dia jahil, walaupun dia orang awam, walaupun dia orang yang tak banyak ilmu, tapi akan terhormat karena akhlaknya. Tapi orang berilmu kalau tidak punya akhlak akan cacat juga walaupun dia orang yang berilmu. Dengan demikian innama al-umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Nilai sebuah masyarakat, nilai sebuah umat itu adalah dinilai dengan akhlaknya. Kalau akhlaknya tak ada, hancur umat itu. Walaupun teknologinya maju, walaupun budayanya maju,
walaupun kekayaannya banyak. Bukankah apa yang kita lihat di banyak negara, teknologinya maju, kaya, semuanya terdapat satu kemudahan, tapi akhlak dan moralnya adalah rosak. Perzinaan di mana-mana, natijah daripada buruknya akhlak masyarakat itu, sehingga mereka sendiri sudah tidak dapat mengawal, sehingga mereka hanya menunjukkan kemajuan teknologi sahaja, sementara hakikat ahli fikir mereka menyadari bahwasanya akhlak mereka itu adalah rosak dan mereka adalah gagal dalam mentarbiyah masyarakatnya walaupun dinilai maju oleh orang lain. Ini adalah kejayaan sebuah umat dan harumnya sebuah umat adalah bila mana akhlaknya itu adalah nampak indah. Maka dengan demikian, dalam buku ini yang disebutkan oleh Habib Zain tentang akhlak Nabi SAW, yang penyabarnya, yang tidak kasarnya, yang suka membantu orang lain, meringankan kerja ahli keluarganya, sopan santunnya, yang semuanya adalah tercermin kepada perbuatan akhlak Nabi Muhammad SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat pada pribadi Rasulullah teladan yang baik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang berakhlak seperti akhlak Rasulullah, menghayati akhlak beliau dan mengikuti kepada apa yang ditunjuk ajar oleh beliau, dan mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita dekat dengan beliau seperti mana dijanjikan oleh beliau sendiri dalam hadisnya, orang yang paling hampir dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala perbaiki akhlak kita, tunjukkan kepada kita akhlak yang baik untuk kita dapat memperbaiki akhlak kita yang tidak baik, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada kita untuk mengakui, menyadari kesilapan yang ada pada diri untuk diperbetulkan dan diluruskan insyaallah. Amin Allahumma